Setelah kita buat data equation untuk company ni, maka kita nak plot lah diagram. Ini adalah mana nak kita plot. Kita tengok kat sini kita nak plot company close price graph. Itu adalah graf yang pertama kita akan plot. Okay, bagaimana nak plotnya? Kita gunakan TF plot lah. TF, kita bikin objek plot. Okay. Dan kita Y sama dengan volume. Volume pula close. Okay. Close. Okay. Close. Betul. Kita terus set dia punya fixed size. Kalau saya nak fixed size saya 10, 20, 10 lah. 20, 10. Dan saya nak color free. Okay. Kita apa di situ? 20, 10. Begitu kalau kau pula ini macam tu kita betulkan bukan 201 20, 10 barulah jadi dia saya nak close sahaja dan kita akan plot lah nampak dia punya close harga tutup untuk company ni pasaran ni dia naik, dia turun. Ni harga close daripada bulan 3 2022 lah. Seminggu atau sini. Okey. Kita siap dah untuk yang B ni, company postcard. Lepas tu kita nak multiple line graph. Di 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 data di situ. Okey, kita gunakan rumus yang sama, bukan rumus yang sama, coding yang sama. Cuma coding ni kita gunakan list lah untuk Y. Y punya apa? Y punya ni. Paksi Y. Okay, kita gunakan plot, df plot. df.plot. Okay. Y kita bentuk dia dalam bentuk list. Y sama dengan okay, kita tengok dua dulu close. Lagi satu adalah MA10. Kita tengok dua dulu apa bezanya. Okay. Lepas tu saya set dia punya size teruslah. Okay, size sama dengan 20, 10. Kita tengok ini dan ini data daripada sini ke sini dia tak adalah dia ada sampai 10 10 baru dia plot. Kita nampak dia punya plot tu mungkin cuba kalau kita tambah MA20. MA20. Okey. MA20 ni warna hijau. Tengok dia dah selepas 20 hari baru ada data tersebut. Ni kita tengok dia punya min untuk 20 hari dia jadi hijau. Okey, kita tengok pula kalau kita tambah lagi satu MA apa tadi? MA60. Okey. MA60 selepas 60 hari baru ada data. Tengok macam tu. Dan last kali adalah MA120. Okay, dan MA120 jadi warna purple ni dan dia lebih landai lah dan dia punya noise less noise dia punya noise tu kurang berbanding yang sebelum-sebelumnya 120 hari baru kita dapat data tersebut nampak dia landai gitu. Sebab ni kalau kita nak bandingkan dengan MA10 turun naik ini yang ini dia begitu landai. Okay, maka dah siap lah kita punya
graph plotting, single plot dengan multiple plot. Dah siap dah kita punya graph. Untuk versi akan datang, untuk problem 7B, okay, dia ada sambungan daripada 7A. Kita akan buat simple ataupun simple web page berkaitan dengan graph ini. Okay, jumpa pada video berikutnya nanti.